Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Latifah Koya dijangka hadir ke Bukit Aman Khamis ini untuk memberi keterangan. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penawaan dan Undang-Undang D5 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Mior Farila Ratrash Wahid berkata, Latifah dipanggil memberi keterangan berhubung rakaman audio yang didedahkan SPRM baru-baru ini. Katanya selain Latifah, nama lain yang berkaitan juga akan dipanggil bagi membantu siasatan kes berkenaan. 8 Januari lalu, SPRM memutarkan rakaman audio perbualan yang didakwa kebocoran maklumat daripada Jabatan Peguam Negara kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Turut diperdengarkan perbualan lain yang dikatakan berkaitan siasatan terhadap One Malaysia Development Berhad dan SRC International Sendirian Berhad. Klip audio itu dipercayai perbualan yang membabitkan Datuk Seri Najib dengan isterinya Datin Seri Rosmah Mansur serta dengan bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad dan beberapa individu lain.